Pasukan Melaka FA dan Sri Pahang FC yang terlibat dalam insiden pergaduhan ketika saingan Piala Belia pada Ahad lepas telah berdamai dan bersetuju menyelesaikan perkara berkenaan secara baik. Ketua Polis Melaka Datuk Zainul Samah berkata, pihak Persatuan Bola Sepak Melaka dan pengurus pasukan telah dipanggil polis pada 15 Mei dan sehingga kini tiada sebarang laporan polis dibuat berkaitan insiden itu. Menurutnya, kejadian dipercayai berpunca daripada perselisihan faham dan rasa tidak puas hati melibatkan pemain daripada kedua-dua pasukan. Beliau juga menasihati semua pihak yang terlibat dalam perlawanan bola sepak selepas ini agar memastikan insiden sebegini tidak berulang.